Selesai. Yes. Apa namanya? Bebek. Ini apa? Ini Tiger. Bird. Grape. Elephant. Cow. Chicken. Ni? Rock. Ni? Chicken. Ni? Snake. Ni? Kucing. Cat. Frog. Ni? Mana ni? Ini fish. Pasang yang benar, pasangnya. Fishnya yang benar, salah. Gini nak. Dud. Gini. Yeay. Selesai. Dedek pinter. Ini jerapah. Jerapah. Ini bok. Ini kucing. Kucing. Ini apanya? Apanya? Ini apa? Itu bird. Elephant. Ini? Grape. Giraffe. Ini? Cow. Chicken. Lion. Tiger. Frog. Yay. This cat. Fish. Snake. Yay. Selesai. Thank you. Oh.